Menu sup anak kacih hari ni Kak Yo. Oh, sedap ni. Assalamualaikum Kak Yo, abek-abek dia. Ni hari ni kita nak buat sup ayam capuk anak kacih gini lah. Allah, kaki ayam pun nak masuk dalam muka dah ni. Nak jet kita dah ni. Nak buat lagu mana tu hari Kak Yo? Ni Kak Yo ni, ayam kita siap dah ni. Ha, basuh sirai apa. Lepas tu mai tengok behel-behel lah. Ha ni, ada serai, ada halia, ada lengkuas, bawang merah, bawang putih. Lepas tu ni, awas sup ni. Ha, kakak sup ni Kak Yo. Lepas tu kita nak masuk sebut ayam juga Kak Yo deh, term tip ni. Ha ni, cedek lada, asal lima, pang tumbar, pang bawang. Lepas tu ni, kita nak buat hari ni signature dia masuk anak kacil Kak Yo. Orang panggil apa? Toke. Orang panggil apa? Ha, terus komen tengok Kak Yo deh. Kita buat sup masuk anak kacil ni buat baik macam dulu deh. Ha, tak masuk waktu masa, tak masuk bawang besar lah. Ha, buat baik basic-basic, baik dulu-dulu. Mula-mula ni kita letak air lah Kak Yo. Kita tak boleh gelegak molek deh. Lepas tu kau turun air. Kau tu ikut suka lah. Nak kuah taruh mana deh. Sama taruh nanti kuah gelegak, kita hiris bawang merah Kak Yo untuk nak goreng. Nak buat sup ni kena ada bawang goreng Kak Yo. Ha ni. Undur sikit. Halo, pisah pun narak lah hari ni Kak Yo. Oh, potong gini lah untuk nak goreng. Kalau Kak Yo nak ambil senil kot, beli hak siap pun boleh. Bawang hiris siap dah. Air pun gelegak molek dah. Ha, tu dia. Turun air selalu Kak Yo. Wah, gi. Ha, tu, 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 panas, panas. Turun air dah, jangan rada haru Kak Yo. Buaya gelegak molek tak situ dulu. Ha, tu, baru kita haru tadi buaya gelegak. Tidak tu gak, banyak air Kak Yo. Ha, katuk tudung tak situ. Mari tumbuk akan tumbar pula. Ni. Turun habis lah Kak Yo. Ha, ni. Kucuh-kucuh video pecah. Berah lagi. Ha, ni boleh dah ni. Ha, tu. Gelegak pun molek. Tu dia. Serah Kak Yo. Turun serah boleh 4 putung. Kerat 2. Berah lagi. Halia Kak Yo. Turun lagi. Lengkuas. Kuah-kuah Kak Yo. Setengah ya di. Ha ni. Kucuh-kucuh-kucuh ni pecah. Turun berah ye. Eh, gapo lagi heh? Ha, kakak sup Kak Yo. Lah, hok ni tak ada kayu manis ni. Kok mana ni? Ha, kita turun 2 buku. Hok ni ada Kak Yo. Ha ni. Basuh dia sikit. Turun selalu. Okey ni. Eh, sesak weh sekarang lagi. Bawang putih Kak Yo. Lupa boleh. Ni, turun ge. Kita kucuh belako, pakai tak hiris dak. Tumbuk belako Kak Yo. Sup borang-borang ni. Ni, buang ge. Ha ni, kalau yo gelegak gini dah, boleh haru Kak Yo. Kacau-kacau dia sikit. Kacau weh, kacau. Kalau Kak Sali goyak kata haru, dia memang tak peheh deh. Lek sana kata gapo Kak Sali haru-haru. Kena ni, kacau-kacau gini. Cebok lemak je tubik ni, buih-buih ni Kak Yo. Ha, tu dia ni. Cuah tau deh. Bawa sedap lah weh ni. Ha, sup mudah-mudah gini tak payah Kak Yo. Oh. Ha, dia mudah tak payah deh. Ingat jamai kau duk ngaji sekolah. Kalau siyeh hari tu, kalau petum. Ha, wahi ni sup gini ni. Makin dengan sambal belacau, nyakuk molek lah Kak Yo. Masuk telur dadar tu, masuk kaiciau tu Kak Yo. Nyakuk molek lah. Ha, ni cebok minyak tu bit ni. Lemuk-lemuk yo ni. Buih-buih. Okey. Mari buah rasa Kak Yo. Turun garis. Berang lagi. Ajinomoto, raik kita. Tak boleh putus lah. Gula sikit. Haa, sebut air. Term tip. Okey. Nampak jenis-jenis ginilah.
Tagi yo merah dengan lada, masuk bawang goreng. Ha, tu bau nyakok deh. Ada pun bawang, ada pun tumbar apa, cukup molek. Ayah pun tak payah masuk lah. Ayah kedah, tak sempat ayah kapung deh. Nanti terasa tagi lah, tak masing, tambah garam. Ha, masih kita nanti tambah tak darak. Lah mana pula dah, tambah tak darak. Asal lima, kita nanti perus lemakut tagi. Mari terasa tengok bau molek lagi. Bismillah. Kurang masing kat yo. Tambah kali ni pakai jadi. Masuk dah kat tepi kat yo. Sup masuk siap dah. Mari goreng bawang kat yo. Ni. Ada sup gak, tak boleh putus lah bawang goreng ni. Bawang garing dah, boleh hakik kat yo. Mari celok anak kacip pula. Celok toke, anak koli tak usah lagi. Turun berah lagi. Letak air untuk nak celok anak kacip pula. Rebuh hingga gelegok. Turun toke ni kat yo. Ni. Nak masuk banyak mana ikutlah tu. Tak nak lama sangat lah kat yo. Ha, supaya kita celok makan ming tu lah. Agak nampak nak jenis ni. Boleh hakik. Tu dia. Turung selalu. Kau tu ikut suka lah. Nak turung banyak, nak turung sikit. Ni kat yo. Okey. Mari tumbuk lada. Cukup-cuk yo lah. Hiris asal lima. Haa, hiris pang tumbah. Sup kita nak masuk anak kacang ni, kena buat dia rasa kuat sikit. Kena wicat sikit. Tidak tu dia tawar dia masuk anak kacang. Haa, ni. Kau tu ikut suka lah kat dia nak makan masing, nak makan cat taruh mana pun. Okey. Ni, boleh kat dia. Tumbuk lada kat dia. Turun garis sikit. Lada garam lumak dah. Ha ni, cebok boleh masuk kat yo. Yang ni turun lekoli deh. Ke tak makan pedas pula. Lada siap dah. Hidang tumbar pula. Kau tumbar, kau bawa, gigilah. Ni. Berah gi. Oh, air banyak molek. Letak sini. Nanok boleh dua puyuk. Eh, banyak dah. Oh, dah dua puyuk dah. Dua puyuk halus-halus di kat yo. Ha ni. Turun berah gi. Turun lada. Kalau nak makan pedas. Berah gi. Oh, rapuh molek bawang goreng pun. Ha, tu dia. Hot tumbah. Tok selima. Oh, sedaplah hari ni. Sup kita pakai gitulah kak yo. Sedap kak yo. Oh.